Sabar. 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 Sabar, sabar, rilek, rilek, rilek. Rilek, rilek. Oke. Oke. Aku pun tak nampak ni apa-apa yang ada ni. Sabar, sabar, sabar. Oke. Abang, sini bang, tengok bang. Abang, hasil bang. Oke, lagi satu bang. Oke. Aduh. Ini Prada Metro City bang. Oke, steady bang. Sabar man, sabar man. Sabar bang, bang LV lagi satu bang. Oke. RM40. 20 bag pertama. 40, 40, 40. Oke, ada LV, ada Gucci, Gucci, ada Prada bang. Oke bro, kami di Bintulu Sarawak bro. Aha, Bintulu Sarawak, Bintulu Sarawak. Oke, kita buat live pecah guni RM40. 20 beg pertama bang, 40, 40 saja saya minta. Saya tak minta mahal bang. Saya minta cuma RM40 sahaja satu. Ah, terasa mahal, tunggu beg ke-21. Terasa mahal. Itu beg apa man? Tengok sini man. Oke, terasa mahal, simpan tepi. Ah, bagi orang lain pula pilih. Oke, Anjang, kami dekat area Bintulu Anjang. Oke, ah, yang tengah online tu, inilah wajah-wajah orang suka selam. Oke, abang. Abang, kita tengok sikit abang punya hasil abang. Abang ni bawa keluar 3 beg LV. Oh, dialah raja ini hari, Sian lah raja. Oke, 3 beg LV sekaligus keluar daripada kita punya guni ini. Oke bro, yang tengah online tuh bro, hai, saya Win bro. Lama tidak live kita sama-sama bro. Oke. Yang tengah online tuh sekarang kami buat aktiviti wajib kami nih. Oke, kalau ada soalan tuh boleh bagi soalan tuh. Nak minta buka dekat mana kah? Abang jangan lari dulu bang ya. Yang baru pilih-pilih bag tuh kita nak bagi video sikit nih. Oke. Oke bro. Kami buat pecah guni secara live setiap minggu. Jadi bag ni kita bagilah. Untuk 20 orang pertama tu RM40. Oke, okay, suka hati pilih lah. Nak dapat LV kah, Prada kah, Gucci kah, Longchamp kah. Oh, nak dapat MCM kah. Apa yang keluar daripada guni tu bang RM40. 20 bag pertama. Oke, okay, nak murah tunggu kemudian. Oke, okay, nak murah tunggu kemudian. Dah tinggal ekor-ekor, dah tinggal ikan bilis tu bolehlah murah. Oke okay, bro. Oke. Ini bag, backpack Nike ya, boleh lah bang. Oke. Okay. Backpack Nike sikit. Oke. Okay. Itu apa man? Prada. Prada bang eh. Ya ini Prada bro. Oke, okay, ini Prada, ini sling bag cantik punya. Ini pun Prada bang. Sui-sui bang. Champion, champion. Oke okay, bro. Ayati, Miri kita akan umum bila tarik buka semula. Oke, okay, sekarang kami tengah buat perundingan. Oke, okay, runding, runding, runding sampai dia buka. Oke? Okay? Oke okay, bro. Oke, okay, yang penting hari ini kami buat pecah guni live. Tolong share bro. 68 orang nih, kalau kamu share ini perkara, kami semangat sikit, kami akan buat lagi. Oke okay, bang? Oke okay, bro, lagi kita nak bagi review sikit bro. Oke, okay, itu bag apa lagi bro? Oke, okay, yang ini Prada tadi sebiji. Ini apa? Pekadin. Oke, okay, ini dia punya bag-bag bang. Yang ini apa bro? Ini Fila lah. Ini brand-brand. Oke okay, bro, yang tengah online tu. Tak apa, itu boleh repay punya. Oke, okay, LV. Ada dead coat siap-siap lagi dalam kain baldu. Oke, okay, yang ni pun LV juga bro. Yang ni sejenis Prada bang. Prada, Prada, Prada. Kondisi cun-cun punya lah. Ni diorang punya makanan lah bang ya. Kita tak pandai makan ni bag bang.
Ah, oi, laki bini lagi berebut bag. Ah, sabar, sabar. Ah, tahulah laki bini bajunya sama. Sayang bini satu bag RM40 saja, bang. Oke, okay, sayang bini 40 satu bag. Jangan berkira sangat nih, belanja sikit untuk bini. Siti, Siti, ya, sementara kita tutup dulu dekat Miri, Siti. Kami sekarang dekat Bintulu saja sementara nih. Oke, okay, untuk area Miri boleh pergi tu dekat Imat Riam sana tu. Oke, okay, boleh serbu, serbu, serbu. Oke, okay, Wise Bundle, Sibu. Bro, kami live, bro. Kita buka bag, bro. Bag XXX dia punya nama. Oke, okay, guni XXX dia punya nama, bro. Oke, okay, bro. Oke, okay, yang tengah live tu komen-komen sikit. Mau tanya macam mana tu, nanti saya bagi tahu. Kalau jealous tu, tak apa. Kamu orang datang Bintulu, sekarang datang Bintulu dulu. Oke, okay, nanti kami bawa budaya ni ke tempat lain. Oke, okay, ni dia punya bag-bag, bang. Oke. Okay. Ni bag dia. Oke, okay, tu bag apa, bro? Mandarina. Huh? Mandarina Duck. Ah, ini dua orang jala tahu ni Mandarina Duck ni. Oke. Okay. Adalah hasil sikit. Ni barang running dekat Busan ni. Tu hasil sikit. And crane pun ada ni. Okay, Amalina Latif, thank you bagi love banyak-banyak, bro. Aha. Ni bag apa ni tadi, bro? CK. CK. Backpack ni. Backpack untuk ni, kalau saya ni. Oh, bolehlah simpan laptop dalam ah. Oh, manis, manis, manis. Okay, bang, lagi bini sudah settle lah? Belum settle lagi? Hey. Aduh, ini yang saya suka nih, semangat nih. Oke. Okay. LV, LV, LV sikit. Ni LV sikit punya cerita. Ni apa nih, bang? Rodolf, apa tuh? Ini apa? Ini anu ini 7 meter. Susah sangat nak sebut nama dia, bang. Oke, okay, bro. Oke, okay, Hayati, don't worry. Don't worry, don't worry. Metro City ada. LV ada ni. Ha, tengah tekun ni, tengah tekun. Ha, Izli. Ni ha, muka-muka semua ni. Muka-muka. Muka-muka takut bini ni. ni muka-muka semua tengah selek cun-cun ni. Pastikan boleh di pasaran lagi. Pastikan masih boleh jual lagi ya. Jangan pilih-pilih lepas tu tak boleh jual lagi. Nangis nanti ya. Modal tepu. Kami barang tak laku tak apa. Kasut ada, bro. Kasut ada, bro. Minggu depan lah buka kasut lagi. Kami pun tengah fikir macam mana mau kasih masuk sudah ni barang dalam kedai. Belum habis dulu. Inilah, bang. Barang-barang dia, bang. Ini ekor-ekor dia, bro. Ini ekor dia. Barang comel juga, comel, ekor pun comel. Ini ekor dia, bro. Tolong share, bro. Yes, thank you. Selamat menyelam. Kalau buka guni XXX, macam inilah rupa dia. Ini belum select nih, bang. Ini kalau betul-betul kau select nih, keluar barang lagi ya. Likok. Likok sportif. Itu apa, bro? Prada? Cantik lah. Barang cantik lah. Okey, pilih kak. 20 bag pertama, RM40 je. Terasa mahal, simpan tepi dulu. Tunggu dia kena murah. Tunggu kepala-kepala sudah habis ya. Itu barang apa, bro? Tahu. Tak karun lah. Tak tahu ya, hantam saja nih. Hantam saja. Kipling. Pilih boh. Kak, pilih dulu, kak. Thank you, Saifuddin.
Eh, man, man, ada orang minta ambil backpack Elis tadi tu. Mana sudah tadi tu? Ni bro, ini bro. Ha. Riana Rizwan dia nama. Umar Syarif. Ai. Ini man, dia minta man. Kasih detail sikit. Okey ah, okey. Biasa telefon live di. Okey, tolong share bro. Okey. Terbaik ni Adli. Ah, champion. Woi, macam jual bag online man. Sebiji. Sebiji bro. Okey, ini hari Islam bro. Okey, Hasimah di Bintulu, Hasimah, Bintulu. Yumia Bintulu ni, kami Bintulu, saudara, saudari. Okey, Bintulu. Aha, cantik, mantul. Tina, tekalah Tina, guni apa ni? Guni XXX ni. Tu apa Kipling? Ah, keluar lagi tu. Bro. Okay bro, nanti kita share lagi bro, ah. Kita punya video lagi. Okay, thank you bro.